Sebab tu kami hanya bantu mereka, kami tak ambil kerja polis. Tidak sama sekali. Datuk boleh bayangkan tak, ada kes mualaf kena tindas 10 tahun, dipaksa, didera, dipukul, tak boleh dapat penceraian, tak dapat apa. Suami paksa dia ambil alung. Jumpa kami 2 minggu, settle cerai. Sebab selama ni dia dalam mindset tu bahawa dia adalah victim. Sebab tu kita kena faham apa itu Stockholm Syndrome, di mana mangsa akan rasa kesian pada pemangsa. Mereka tak tahu. Jadi bila kita dah bagi counseling, bukan saya, kita minta yang bertauliah, buka minda mereka, bagi keberanian, sebab mereka trauma, Datuk. Sebab tu kami hanya bantu mereka, kami tak ambil kerja polis. Tidak sama sekali. Antawahabul Atah.